Assalamualaikum dan hai, bersama saya Hafizah dan mari kita lihat rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Oppo kini telah melancarkan dua peranti terbaru yang dinamakan Oppo F17 dan F17 Pro. Untuk model Oppo F17, ia dilengkapi chip Snapdragon 662, bateri sebesar 4000mAh dan kamera utama 16, 8, 2 dan 2 megapiksel. Sementara model Oppo F17 Pro pula dijana chip MediaTek Helio P95, bateri sebesar 4000mAh dan kamera utama 48, 8, 2 dan 2 megapiksel. Buat masa ini, kedua-dua peranti ditawarkan untuk pasaran India sahaja. Seterusnya, Realme hadir dengan penawaran peranti terbaru iaitu Realme V3. Peranti ini hadir dengan sokongan 5G, dijana chip Dimensity 720 dan menyertakan sokongan 3 lensa 13, 2 dan 2 megapiksel. Walau bagaimanapun, tiada butiran lanjut mengenai penawaran peranti untuk pasaran tempatan. Samsung pula telah memperkenalkan sebuah aksesori baru iaitu Samsung Wireless Charger Trio. Ia memperlihatkan keupayaan pengecasan sehingga 3 peranti secara nirwayar pada sesuatu masa serentak. Selain itu, Sennheiser CX400BT dijangka akan tiba untuk pasaran tempatan. Ia merupakan fon telinga TWS dengan rekaan bentuk yang kecil, menyertakan panel sesentuh yang boleh diubah suai melalui aplikasi Sennheiser Control serta menyokong pembatalan pinggar aktif. Di Malaysia, ia akan ditawarkan bermula 15 September 2020 pada harga RM999. Intel pula mengumumkan penawaran siri CPU untuk komputer riba yang dinamakan Tiger Lake. Untuk siri ini, ia menyokong ciri sokongan Thunderbolt 4 dan Wi-Fi 6 dan menggunakan chip pemprosesan Xe. Bukan itu sahaja, syarikat ini turut mengumumkan kehadiran Intel Evo di bawah projek Athena generasi kedua. Akhir sekali, Kementerian Elektronik dan IT India telah mengharamkan 118 aplikasi untuk pengguna Android dan iOS. Antara aplikasi yang telah disenarai hitam ialah PUBG Mobile, Baidu dan Alipay. Ia adalah disebabkan oleh ancaman kedaulatan, keselamatan, sekuriti dan keamanan orang ramai. Jadi, itu sahaja rangkuman menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum.